Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi sahabat-sahabat, hari ini saya baru sahaja lepas urut dan bekam. Rupanya lupa ada pakai kat dia. Atnyur itu maharan. Awak naik. Ada. Untuk hari ini saya tak ada bawa stand sebab terlupa. Jadi hari ni saya bersama dengan akak yang terbaik ni. So anda boleh datanglah ke kedai urut ni dekat dengan Giant Taman Suria. Dekat area Kampung Melayu ni. Jadi kita akan interview akak ni apa kelebihan yang ada. Jadi bagi saya first time sebelum ni saya urut dengan pakcik. Jadi sebabkan pakcik saya kurang sihat, jadi saya diberitahu oleh ibunda tercinta saya untuk jumpa akak ni. Jadi saya bukan urut dengan akak ni. Dia urut dengan sihat adalah urut yang syariah. Jangan takut. Dia ada yang perempuan, ada yang lelaki. Jangan risau. Jadi jom kita interview akak ni. Alright. Sekiranya anda berminat untuk mulakan perdagangan keuangan anda, anda boleh buka akaun secara percuma melalui OctaFX. Jadi tekan link yang ada di description kat bawah ni untuk anda buka akaun secara percuma. Dan setelah anda membuka akaun percuma, anda perlu contact nombor ni untuk anda dimasukkan di dalam group investment. Okay? Dan anda perlu belajar dulu secara basic dan advance dalam group tersebut. Okay, hari ni kita bersama dengan akak. Akak boleh perkenalkan diri akak, Kak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kuat sikit, Kak. Nama saya Konita. Konita, okay. Tapi orang panggil Umi, Umi Urut. Okay, Umi Urut. Saya sekarang bekerja di sini, Smile Reflexology. Ni kedai akak ni. Alright. Jadi di sini, semua mengikut syarikat walaupun toke Cina. Toke Cina. Jadi, bahagian perempuan-perempuan, lelaki-lelaki. Okay. Tak ada masalah. So, kalau siapa yang perlukan perkhidmatan kami, insyaAllah memuaskan. Betul. Okey, jadi dia ada package untuk perempuan, untuk lelaki-lelaki. Macam mana harga dia, macam mana tu, Kak? Harganya buat masa sekarang memang harga yang berpatutan lah. Okey, untuk memang harga masih harga lama lagi. Okey, untuk mana-mana saya rasa mana-mana kedai pun masih ada harga ni lagi. Kalau untuk seorang lelaki-lelaki, untuk seorang perempuan, sekarang kita ada buat promotion 1 okay. jam 50. 1 jam 50 untuk full body. Oh, full body. Dan okay. Bekam kita biasanya 12 cup 60, sekarang kita ada free 2 cup lagi. Jadi 14 cup. Ya, okay. Jadi total untuk urut 1 jam, bekam 60, 110. Jadi okay. Bekam kita bagi 110. Itu dah promotion lah. Okay. Jadi tu anda boleh datang. Okay, nanti kita akan letakkan nombor akak ni kat bawah. Yeah. Okay. Sebenarnya badan kita ni macam kereta kan? Yeah. Yang mana kita hari-hari bergiat, beraktiviti, bekerja. Jadi perlu servis lah. Okey, perlu servis. Hari-hari pakai pun dia boleh rosak, apalagi boleh pada rosak. Manusia kan. Betul-betul. Jadi kita perlu servis juga lah. Betul. Okey, jadi kepada rakan-rakan berminat, boleh contact nombor akak ni. Okey, jangan segan untuk urut. Untuk kesihatan kita, banyak duit tapi sakit-sakit, duit yang banyak tu tak ada nikmat dia. Betul kan? Betul-betul. Okey, jadi terima kasih banyak, Kak. Okay, memang tip-top, Kak. Okay.